Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu lagi dalam siri penjelasan buku saya Wahai Ibu, Wahai Ayah. Sekarang ini pukul 2.20 pagi di London bersamaan dengan 9.20 pagi waktu Malaysia. Saya apabila saya travel ke destinasi penerbangan ketika waktu rehat di hotel saya masih kekalkan waktu Malaysia maknanya waktu tidur saya waktu makan minum saya saya masih ikut waktu Malaysia bagi mengurangkan kesan jet lag itu hanya waktu solat saya ikut waktu tempat di mana saya berada dan waktu penerbangan balik kena ikut waktu di mana saya berada, ya. Ha, jadi, saya di London, Alhamdulillah. Dan sebentar lagi akan terbang balik semula ke KLIA Malaysia, insyaAllah. Sementara itu, ada masa lapang sedikit. Selain daripada menulis boleh nampak ada laptop saya di situ menulis buku baru. Alhamdulillah belum siap lagi belum siap lagi dalam proses. Aa, saya pun aa, terfikir untuk memanfaatkan masa yang ada dengan membuat video, moga-moga dapat memberi manfaat kepada tuan-tuan dan puan-puan juga kepada saya, ya juga kepada saya. Baik. Video kali ini kita sambung siri penjelasan Wahai Ibu, Wahai Ayah Kita masih dalam bab berbuat baik kepada ibu bapa ketika mereka masih hidup Dan langkah pertama kita telah bincang sebelum ini Iaitu memaafkan ibu bapa Langkah kedua ialah berdoa kepada Allah Agar Allah permudahkan untuk kita berbuat baik kepada ibu bapa. Sebab tuan-tuan dan puan-puan, setiap kita dalam rangka berinteraksi dengan ibu bapa kita, dalam rangka hendak berbuat baik kepada ibu bapa kita, masing-masing ada cabarannya yang tersendiri. Saya tak payah sebut, tuan-tuan dan puan-puan mesti mengetahuinya, mesti mengalaminya. Lain orang, lain cabaran. Lain orang, lain obstacle kita sebut. Ya? Ya, jadi, dalam apa jua masalah, hendaklah kita berdoa kepada Allah SWT. Meskipun dalam perkara-perkara yang remeh, meskipun dalam dalam perkara-perkara yang kecil ya. Di sini saya teringat sebuah hadis, sebuah hadis yang uh, darjatnya daif ya, darjatnya daif tadi saya sampaikan saja sebagai satu anjuran untuk kita berdoa. Hadis riwayat Imam Tirmizi, hadis nombor 3537. Okay, kalau penomboran Syekh Ahmad Syakir 3604 di mana diriwayatkan hendaklah kalian hendaklah seseorang daripada kalian meminta daripada tuhannya apa-apa hajat meskipun yang dia hajat meskipun yang dia minta itu adalah garam Meskipun yang dia minta itu adalah masalah tali kasut, tali sandalnya yang terputus. Ha, ya. Jadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menganjurkan kita berdoa dalam semua perkara meskipun sesuatu perkara itu kita anggap remeh, kita anggap kecil seperti garam. Nak masak garam tak ada garam. Okey, ataupun tali sandal, tali slipper, tali kasut terputus, kita tetap berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya. Jika dalam masalah-masalah remeh hajat-hajatnya remeh yang kecil kita dianjurkan berdoa sebagaimana hadis tadi apatah lagi dalam perkara-perkara yang lebih besar yang lebih penting ya ha, jadi tuan-tuan dan puan-puan ayo kita lazimkan diri berdoa dan berdoa ini tuan-tuan dan puan-puan tak perlu tunggu ketika solat. Bila-bila masa saja boleh. Bila-bila masa anda dalam kereta sedang memandu, anda sedang menunggu aa, kenderaan awam MRT ke LRT ke komuter ke anda dalam bilik mesyuarat ke mana-mana ke, boleh saja berdoa. Dia anjurkan angkat tangan tapi mungkin dalam suasana tu katakan dalam public transport tiba, tiba nak angkat tangan rasa segan pula ah tak apa boleh saja tangan di bawah kita berdoa kita mulakan dengan alhamdulillah rabbil alamin kita mulakan dengan berselawat allah masa muhammad wa ala ali muhammad dan kita doa apa saja ya allah jayakanlah aa, presentation aku di hadapan bos sebentar lagi ha, doa saja ya allah aa, bagilah anak aku ni dapat balik dengan selamat dari sekolah aku ni busy di pejabat tak dapat nak ambilnya ya sebagai contoh apa-apa doa boleh berdoa tak perlu tunggu ketika solat. Bila solat memang tempat yang bagus untuk berdoa ketika sujud, ketika tasyahud akhir sebelum beri salam, ya. Memang boleh doa tapi kadang-kadang kita dalam satu urusan baru teringat kita nak berdoa, boleh berdoa ya. Itu yang pertama. Yang kedua tentang doa ni ya. Maaf yang pertama ni doa supaya semua perkara meskipun yang dianggap kecil, meskipun yang dianggap remeh. Yang kedua, berdoa pada bila-bila masa. Okeylah kecuali apabila sedang buang air besar, sedang buang air kecil ya. Okey. Yang ketiga, berdoa sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan, berhentilah daripada adab kebiasaan masyarakat kita ini. Apabila hendak berdoa, suka upah orang lain doa. Suka panggil tak siapa-siapa buat majlis doa di rumah kita. Kenapa yang tak boleh doa sendiri tu? What make you think when someone else make the doa for you, Allah will reply it for you. Whereas when you make yourself the doa, Allah won't reply. Apakah yang menyebabkan anda rasa jika orang lain doa untuk anda, Allah akan makbulkannya? Tapi kalau anda sendiri berdoa, Allah tak makbulkan. Kenapa? Apakah anda ingat Allah ni jenis sistem pakai kroni ke? Kalau kita nak jumpa menteri kan? Kita nak jumpa menteri, nak jumpa darat susah. Kita jumpa orang tengah boleh lah kot. Kita ingat, anda ingat urusan anda dengan Allah macam urusan nak jumpa menteri, nak jumpa VIP ke? Jangan begitu. Satu lagi, satu lagi jangan sangka Allah ni ikut sistem demokrasi. Kalau aku doa seorang saja, kalau ada majlis doa 10 orang datang, 10 orang doa, lagi makbul agaknya. Ha okey tepikan semua tu ya yang diajar oleh Allah Subhanahu taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri ada hajat sendiri berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala sebab kalau kita sendiri yang berdoa kita yang menjiwai doa tu kita yang menghayati doa tu kita yang mengecapi doa tu kita yang memahami sebab kita sedang meluahkan kebimbangan kebimbangan kita hajat kita secara peribadi kepada Allah SWT. Dan itu salah satu ciri yang meningkatkan kemakbulan doa kita itu. Bukan kita pasing pada orang lain. Orang itu mungkin dari sudut lisan dia pandai berdoa. Tapi hatinya mungkin leka. Dia tak merasai apa yang kita rasa. Ya, sebagai contoh, kita nak mendoakan tentang ibu bapa kita. Lalu kita sendiri yang atas dasar kasih sayang, atas dasar ingatan kepada mereka, kita berdoa mendoakan ibu bapa kita. Kalau kita passing pada orang lain, dia mungkin berdoa tapi dia tidak merasainya. Dia tidak menjiwainya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan berhenti daripada asyik nak minta orang lain doa. Belajar untuk doa sendiri. Yakinlah untuk berdoa sendiri ya dan lafaz doa itu kalau nak susun sendiri boleh tetapi lebih baik kalau kita berdoa dengan lafaz yang Allah sendiri ajar di dalam Al-Quran dan juga diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam macam mana nak tahu ah ha, kita kenalah lazim belajar Al-Quran lazim belajar hadis lazim menuntut ilmu, mengikuti kuliah daripada para penceramah, para ustaz, para ustazah yang mulutnya selalu Al-Quran hadis, Al-Quran hadis. Bukan keluar teori petua itu, petua ini, petua itu, ya. Jadi, salah satu doa yang ada di dalam Al-Quran, salah satu doa yang ada dalam Al-Quran yang saya sendiri amalkan, ada dalam buku saya, Wahai Ibu, Wahai Ayah, dan saya nak syorkan kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk menghafalnya, mengamalkannya ya ialah doa yang dalam surah al-aqaf ayat ke-15 <tuh> surah yang ke-46 ayat ke-15 tuan-tuan dan puan-puan doa-doa ni biasakan diri menghafalnya okey saya sendiri saya sendiri nak hafalkan doa saya buka dalam phone okey kemudian phone ini screen time tu dia selalu kita boleh setkan 30 saat dia sleep 15 saat dia sleep saya set 10 minit Kemudian apabila saya nak solat, saya letak di sejadah, di bawah sana tu. Okey, antara tempat lutut dengan sujud saya tu. Jadi, saya semayang macam biasa, macam biasa. Apabila rakaat terakhir, bila baca atahiyat sebelum beri salam, saya tengok dan saya baca lafaz doa itu. Kalau lafaz doa itu panjang sangat sebab saya nak biar skrin ini buka, saya nak minimumkan pergerakan. Saya tak maulah bila tengah solat, kita nak buka phone kita nak kena scroll cari mana apa semua jadi saya sedia siap sediakan kalau doa itu panjang sangat apa yang saya buat ialah saya print siap-siap saya print sebab kadang doa tu panjang tak muat dalam satu screen kita kena scroll scroll pula ha jadi itu menjadi pergerakan yang apa dia kata mengganggu solat kita itu maka apa yang saya lakukan sendiri kalau doa itu panjang ialah saya print kemudian kertas tu saya letak di situ bila saya baca tahiyyat akhir, sebelum beri salam, saya baca doa tersebut. Dan Alhamdulillah, setelah beberapa kali, aa, mungkin 3-4 hari, katakan 3 hari, solat 5 kali sehari, 5 kali 3, lepas 15 kali, Alhamdulillah, saya dapat menghafalnya. Selepas itu, saya tidak perlu lagi untuk melihat kepada dia. Ini cara saya sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan, mungkin aja cara tersendiri. Tetapi yang penting, please make an effort untuk hafal. Allah SWT letak doa-doa ni dalam Quran. Rasulullah SAW mengajar kita doa-doa tu ada sebabnya sebab itu doa yang terbaik. Itu susunan kata yang terbaik. Ya, Jadi, please make an effort. Jangan duk uh, rely. Jangan duk bergantung kepada doa yang orang lain duk baca. Kalau kita faham bahasa Arab, kita dengar tu betul entah apa-apa doa yang dia baca. Kadang kita, kadang kita panggil orang tu majlis tahlil untuk ibu bapa. Katakanlah kan. Kalau kita dengar doa yang dia baca tak ada kaitan pun. Satu patah, dua patah je yang kaitan dengan ibu bapa. Lain-lain tu dia masuk doa lain. Doa musafir lah, doa sebelum masuk tandas lah, so doa sebelum hubungan seks suami isteri pun ada. Padahal majlis tahlil tu untuk urusan lain. Ha, ini dululah ketika saya pun hadir dalam majlis-majlis tahlil kan. Ha, sekarang saya dah tidak hadir kerana mengetahui ia bukanlah satu amal soleh. Sebabkanlah satu amal soleh yang selari dengan tuntutan Al-Quran dan sunnah Nabi Sallallahu okay, Alaihi Wasallam. Baik, jadi doa ini cuba hafal ya. Tuan-tuan apa -tuan puan-puan yakin kepada diri sendiri dan minta pertolongan Allah juga. Agar Allah membantu kita menghafal, mengetahui doa-doa yang maksud daripada Quran dan Sunnah untuk kita menghafalkannya dan kita mudah membacanya pada bila-bila masa. Ha, ini mukadimah tentang doa. Lebih lanjut boleh rujuk buku saya soal jawab adab-adab berdoa. Adab-adab ha, berdoa ni kalau kita tahu, kita amalkannya insya Allah doa kita lebih tinggi kadar kemampu kemakbulannya oleh Allah SWT. Sebelum ni kita selalu berdoa kan, kadang-kadang terfikir kan aku doa tak makbul-makbul pun. Cuba tengok adab-adab cara kita berdoa tu macam mana ya. Sebab tuan-tuan dan puan dalam kehidupan kita di dunia ini, kita nak minta sesuatu daripada bos di pejabat pun ada adabnya kan? Ada caranya kan? So, maha suci Allah daripada sebarang kesamaan dengan makhluknya. Kita nak minta sesuatu pada Allah sudah tentu lebih pasti. Kita mesti tahu adab-adab untuk meminta daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Baik. Okey. Itu tentang adab berdoa. Itu muka dimahal. Okey. <tuh> Baik, kita sekarang di surah Al-Ahqaf, surah ke-46 ayat 15. Allah SWT menerangkan tentang manusia ni berbuat baik pada ibu bapa dan apabila mereka telah balik, apabila mereka telah mencapai umur 40 tahun, maka mereka pun berdoa. Poin penting yang menarik di sini ya, Allah menerangkan anak yang dah umur 40 baca doa ini. Ya, jadi ini satu lagi poin yang saya rasa menarik sebab ada sebahagian orang yang apabila tengok buku Wahai Ibu, Wahai Ayah, dia beli. Dia nak bagi kepada anak dia yang teenager tu, yang umur belasan-belasan tahun tu, yang dah tak nak dengar cakap, asyik dengar phone, asyik dengar YouTube, tak nak keluar bilik, apa. Padahal dia sendiri, mak yang belikan buku tu, ayah yang belikan buku tu, pun ada mak bapak di kampung. Dia sendiri sebagai anak dia tak dia tak nilai dia ni okey ke tidak tapi dia rasa kalau nak buat baik pada ibu bapa ni selalunya ditujukan topik ni ditujukan kepada anak-anak teenager ni yang dah macam ada kepala sendirilah apa semua tu ya padahal berbuat baik kepada ibu bapa okey adalah kepada semua orang yang ada ibu bapa memang semua orang ada ibu bapa ya okey baik yang umurnya 10 tahun, 20 tahun, 40 tahun, 70 tahun, baik ibu bapa masih hidup ataupun sudah meninggal dunia ya. Okay, jadi menarik ya Allah berfirman apabila mereka sudah balik atau sampai kepada umur 40 tahun maka mereka pun berdoa. Yang 40 tahun masih berdoa okey. Apakah doa itu? Rabbi auzini wahai Tuhanku Ilhamkanlah kepadaku tunjukkanlah kepadaku ajarkanlah kepadaku an ashkura nikmataka allati an amta alayya agar aku bersyukur atas nikmat engkau yang engkau kurniakan kepadaku. Yang ini tuan-tuan puan-puan satu doa yang sangat penting sebab kita sebagai manusia termasuk diri saya ni Sangat sukar untuk bersyukur kepada Allah. Sangat sukar untuk berterima kasih kepada Allah. Ada je benda nak merungut. Ada saja benda kita nak merungut tentang kerjaya kita, tentang majikan kita, sampailah satu hari kita tak, tak, tak ada kerja barulah oh alhamdulillah selama ni aku ada kerja. Kita ada kerja kita asyik merungut saja. Kita hidup di Malaysia yang aman damai ni pun ada saja benda kita hendak merungut ya. Jadi sifat syukur ini ialah satu sifat yang sangat susah untuk dihadirkan dalam diri kita ni. Bahkan ya si manusia ni sangat nak sebab apa ya? Sangat sangat kekal. Sahabat <tak> telah sebut kekal. Ya? sangat sinonim dengan sifat merungut, tidak mahu bersyukur ya. Bukan saja doa ini satu lagi doa yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma <hetero> a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Ya Allah, bantulah aku untuk mengingati kamu, untuk bersyuk bersyukur kepada kamu dan untuk memperbaiki, memperindahkan ibadahku kepada kamu. Jadi Syukur ini satu sifat yang sangat susah untuk kita hadirkan dalam diri kita, dalam lisan kita, dalam perbuatan kita. Sehingga Rasulullah pun minta tolong daripada Allah SWT. Dan doa ini juga mengajar kita meminta tolong kepada Allah SWT agar mengajar kita, mengilhamkan kita sifat syukur dalam diri kita ini. Ya. Satu sifat yang sangat sukar sekali. Baik an ashkura ni'mataka allati an amta alayya wa ala walidayya dan ke atas kedua-dua ibu bapaku ya kita kita bersyukur atas segala nikmat yang ibu bapa ya Allah telah kurniakan kepada ibu bapa kita yang dengan nikmat itu ibu bapa kita dapat membesarkan kita sehinggalah bagi sebagaimana yang kita ada sekarang ini ya tuan-tuan dan puan-puan sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan mesti ada anak-anak sendiri kan dan mesti saya tahu yakin banyak cabaran untuk menjaga mendidik dan membesarkan anak-anak bukan saja dari sudut aa, kerja ke tidur malam ke apa tapi belanja pun tinggi belanja aa, lampin, belanja pakaian baru beli sebulan dua dah ketat dan macam-macam lagi bila mereka dah sekolah, belanja persekolahan, tuition mungkin jika perlu dan bila mereka ada makin membesar, ada banyak belanja, banyak belanja. Ibu bapa kita sendiri pun dulu sama begitu bahkan mungkin cabaran mungkin halangan yang dihadapi oleh ibu bapa kita dahulu lebih hebat daripada apa yang kita hadapi sekarang ini. Saya teringat zaman saya sendiri dulu saya ni terakhir, lahir tahun 71, 50 tahun yang lepas ya. Jadi tahun 70-an saya tak tahu ada ke tidak. Tapi yang saya tahu ibu bapa saya, lampin saya ni jenis kain. Kain yang mereka ikat, lepas tu ada pin di tepi tu. Aa, dan setiap kali saya ni, <laughs> mereka kena basuh ya. Yeah. Kemudian pakai kain yang lain, kena basuh, pakai kain yang lain. Dia bukan semudah lampin sekarang ni yang pakai buang, pakai buang, pakai buang. Lepas tu dah ada velcro lah, senang lekat apa semua tu kan. Sekarang yang dulu kena lipat kain tu, lepas tu kena pin. Kena pula saya ni budak nakal pusing sana, pusing sini, nak pin punya payah apa begitu. Ah ha, ini cabaran ibu bapa saya dahulunya ya. Yeah? Ya. Yeah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan mungkin juga pernah merasainya ya. Yeah? Ha, apalagi cabaran ibu bapa saya dulu ha, Saya ni Saya teringat bila mereka nak mengajar Saya mengaji ha, Mereka tak mengajar Mereka panggil ustaz Ustazah untuk mengajar Silih berganti mengajar Sebab saya ni sangat nakal Sangat malas dan sangat lembab bukan, Bersilih berganti Ustaz dan ustazah yang datang mengajar Daripada dulu dia tak panggil ikhrab ha, Tapi adalah juga Daripada alih batanya Sampailah khatam Bukan khatam Quran kata mukadam je tu. Mukadam dulu tu apa ya? Jus amar agaknya. Ha, punyalah payah saya ni punyalah lembab, punyalah nakal, punyalah seluh dan macam-macam lain ya. Jadi banyak cabaran mereka untuk cuba didik saya dari sudut alih bata, dari sudut membaca Al-Quran. Ha, samalah juga pelajaran sekolah ke apa Yang buat sekolah ni banyak kali dah saya sebut mak bapak Bapa saya dia relax saya, mak saya pun pening lah. Ya, anak ni seorang. Okay. okay. Ha, jadi, banyak cabaran yang mereka lalui. Ya. Dan moga-moga dengan doa ini, Allah mengilhamkan kita untuk kita bersyukur kepada ibu bapa kita atas nikmat yang Allah kurniakan pada mereka yang dengan itu mereka dapat membesarkan kita, dapat mendidik kita. Walaupun ada kekurangan, tidak ada ibu bapa yang sempurna tetapi tetap banyak usaha mereka yang kita patut berterima kasih kepada Allah dan berterima kasih kepada mereka ya, tuan-tuan dan puan-puan. Saya yakin tuan-tuan dan -tuan, puan-puan pun ada anak-anak sekarang dan ada cabaran-cabaran Okay, menjaga, mendidik, membesarkan anak-anak ya. Jadi ibu bapa, tuan-tuan dan puan-puan juga mengalami cabaran-cabaran itu bahkan mungkin lebih hebat, bahkan mungkin lebih besar ya. Jadi kita berdoa kepada Allah agar Allah mengilhamkan kita agar bersyukur kepadanya. Sebab nak buat baik pada mereka pertama, kita kena maafkan mereka forgive them in case ada apa-apa kekurangan kedua kita hendaklah ada rasa penghargaan rasa terima kasih appreciation gratitude towards them which will help us to be uh, able to do good to them ya kita perlu ada rasa terima kasih rasa penghargaan kepada mereka iaitu akan menjadi motivasi untuk pada kita untuk berbuat baik kepada mereka baik kita sambung doa ini wa an a'mala salihan tardahu dan ilhamkanlah kepadaku ajarkanlah kepadaku amal soleh yang engkau redai amal soleh ni macam-macam ya tapi antara amal soleh yang paling utama paling penting ialah berbuat baik kepada ibu bapa dan melalui rangkap ini kita minta pada Allah sebab Tuan-tuan dan puan-puan, anda sendiri, saya, ibu bapa saya sudah pun meninggal dunia. Tapi bagi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, ibu bapa mungkin masih hidup. Jadi tuan-tuan dan puan-puan ini macam jadi satu sandwich yang berada di tengah-tengah, kena jaga mak bapa dan kena jaga anak-anak sendiri. Dan jaga kerjaya sendiri juga. Jaga urusan sendiri juga. Tapi mak bapa pun nak kena jaga juga. Kalau tidak, siapa yang nak jaga? Tapi tak boleh mak bapa saja. Anak-anak pun kena jaga juga. Kan? tak siapa pula nak jaga anak-anak tu. Jadi kita ni sandwich kena jaga ibu bapa dan juga anak-anak dan at the same time pada waktu yang sama ada kerjaya, ada perniagaan, ada urusan yang nak buat macam mana ni? How to manage the time? How to divide the time? How to divide the attention? How to divide the love? How to divide? Macam mana kita nak bahagikan ni? Macam mana kita nak jaga ni? Kan kadang-kadang traffic jam ini bagi Tuan-tuan dan puan-puan yang betul-betul prihatin kepada ibu bapa. Sebab sebahagian orang, sebahagian bukan semua sebahagian, mereka hanya khusyuk kepada anak-anak sendiri tetapi mereka mengabaikan ibu bapa di kampung. Mereka hanya khusyuk mengejar kerjaya, mengejar perniagaan, mengejar pendidikan, sijil demi sijil demi sijil supaya boleh gantung banyak-banyak di dinding. Okay, tapi ibu bapa di kampung diabaikan. Sebahagian ya, yeah? bukan semua. Ya. Yeah? Jadi, bagi tuan-tuan dan puan-puan yang ada keprihatinan, ada cakna tentang kehidupan ibu bapa macam mana, anak-anak macam mana, nak berbuat baik macam mana, kadang-kadang traffic jam. Kadang-kadang macam mana nak bahagikan masa ni? Kan kejaya lagi kena jaga ataupun perniagaan kena jaga. Maka kita minta, kita berdoa kepada Allah SWT agar Allah ilhamkan, Allah tunjukkan macam mana cara kita dapat lakukan amal soleh yang diredainya. Salah satu amal soleh yang paling utama ialah macam mana kita hendak berbuat baik kepada ibu bapa kita. Dalam suasana kita sendiri kena jaga anak-anak sendiri. Dalam suasana kita sendiri ada urusan sendiri. Ha, jadi inilah pentingnya doa. ya. Inilah pentingnya doa. Ayat ke-15 surah Al-Aqaf. Ha, okay, dah bukmak, dah tanda, dah hafal kan? Baik satu lagi poin penting ya amal soleh yang diredai ini ialah ibadah-ibadah kita ajarkanlah Allah ibadah yang kau redai agar dengan itu kita dapat melakukan ibadah yang selari dan bagaimana yang kau kendaki sebagaimana yang diajar dan dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak akan masuk dalam doa ini amalan-amalan bid'ah ah yang dibuat-buat oleh agamawan-agamawan kita yang diamalkan oleh masyarakat kita sebab itu bukanlah amal soleh yang diredai oleh Allah tetapi amal soleh yang diredai oleh manusia itu sendiri sebab tu mereka selalu berkata apa salahnya ini baik mereka yang reda bukan Allah yang reda okay, sambungan doa wa aslih li fi zurriyati Islah eh? maka dan perbaikinlah bagiku dalam urusan zuriatku. Jadi doa ini bukan sahaja untuk ibu bapa kita tetapi juga untuk anak-anak kita, untuk zuriat kita. Sebab tu saya kata doa Al-Quran lah ini memang terbaik. Doa ya Allah ajar ya Rasulullah ajar memang terbaik. Ya, eh? jadi macam saya kata tadi ibu bapa sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan ya macam saja satu sandwich ya tengah-tengah nak kena jaga ibu bapa nak kena jaga anak-anak nak kena jaga diri sendiri maka doa ini merangkumi diri sendiri merangkumi ibu bapa dan merangkumi anak-anak ya dan tunjukkanlah kepadaku ilhamkanlah aku ajarkanlah aku bagaimana aku dapat memperbaiki urusanku dalam urusan anak-anakku zuriyati ini tu betul ilaika sesungguhnya aku bertaubat kepada engkau wa ini minal muslimin dan aku di kalangan orang-orang yang tunduk patuh orang-orang muslimin ya Aa, berserah diri yang tunduk yang patuh yang submit kepada Allah Subhanahu wa taala jadi ini doa yang sangat baik ayuh kita baca yang moga-moga dengan doa ini, Allah akan mempermudahkan kita, akan menunjukkan kita cara-cara yang terbaik, yang efektif, yang efisien untuk kita berbuat baik kepada ibu bapa sendiri. Tak apa, satu doa saja cukup. Okey, tuan-tuan, hafal ya. Kalau saya boleh hafal, tuan-tuan pun boleh hafal. Ha, kalau saya ada cara tersendiri nak hafal, tuan-tuan pun mesti ada cara tersendiri nak hafal. Apa yang berkaitan dengan kerjaya, apa yang berkaitan dengan perniagaan, tuan-tuan boleh hafal. Doa yang Allah sendiri ajar. Allah sendiri ajar. Okay? Hendaklah kita beri prioriti untuk menghafalnya dan berdoa dengannya. Moga-moga ia dapat membantu kita menjadi anak yang Baik, yang bagus, yang berbakti pada ibu bapa kita dan juga anak yang berbuat baik berbakti kepada anak-anak kita sendiri ya, anak-anak kita sendiri. Baik, sehingga sini saja dahulu. Kita jumpa lagi dalam siri akan datang. Okey, penjelasan kepada buku Wahai Ibu, Wahai Ayah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyadu alla ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.